seperti yang kita miliki, tetapi di sana paling terpelihara. Maka Allah menyatakan Quran yang tercatat di Lauhul Mahfuz itulah tidak boleh disentuh melainkan oleh golongan yang suci. Dan golongan yang suci itu ialah para malaikat, tak ada berkaitan dengan manusia. Justru selepas ditafsirkan demikian oleh sebahagian sahabat-sahabat dan ulama salafus soleh, ditambah pula dengan beberapa nas yang datang di zaman Nabi yang perlukan sedikit perincian, maka lahirlah dua pendapat besar. Pendapat pertama mengatakan tidak boleh menyentuh Al-Quran berbentuk mushaf melainkan jika kita berwudu. Pendapat yang kedua mengatakan tidak wajib berwudu untuk menyentuh mushaf Al-Quran, cuma disunatkan. Itu dua pandangan berkaitan dengan hukum memegang Al-Quran yang mushaf. Yang mushaf ialah Al-Quran yang tercatat dalamnya sepenuhnya Al-Quran tanpa ada tulisan-tulisan lain. Tidak ada translation, tidak ada terjemahan, tidak ada tafsiran dan sebagainya. Adapun Al-Quran yang ada dalamnya tulisan-tulisan lain seperti Al-Quran terjemahan yang kita miliki sekarang, hukumnya sudah pasti lebih ringan. Dan pada minggu lepas kita membicarakan tentang satu dalil yang berkaitan dengan Al-Quran ditulis dalam surat Nabi kepada Heraklius. Nabi menyuruh sahabat menulis surat kepada Heraklius, dan Heraklius ketika itu bukan Muslim, dan dalam tulisan itu terdapat Al-Quran. Dan Heraklius diberikan surat itu, dia memegang, membacanya, sedangkan surat itu dalamnya ada Al-Quran di samping tulisan-tulisan yang lain. Maka ulama mengatakan jelas sekali, jika Al-Quran itu Al-Quran terjemahan ataupun Al-Quran yang terdapat dalamnya tulisan-tulisan lain, hukumnya seperti hukum Heraklius, boleh memegangnya tanpa wudu. Malah orang kafir pun boleh membacanya dan boleh memegangnya dengan tujuan yang baik. Maka itulah yang kita pegang pada hari ini. Kita ambil fatwa ini supaya Al-Quran mudah kita dekati. Boleh memegang Al-Quran tanpa wudu, bacalah ia. Apatah lagi Al-Quran terjemahan, Al-Quran yang terdapat dalamnya terjemahan, tidak mesti ada wudu. Bukan kita meringan-ringankan hukum, tetapi kita hendak memudahkan diri kita mendekati Al-Quran. Hari ini manusia termasuk umat Islam sudah jauh daripada Al-Quran, jauh daripada kefahaman bertunjangkan Al-Quran, disebabkan kita melahirkan hukum hakam menyusahkan tentang Al-Quran. Mesti berwudu baru boleh menyentuh Al-Quran. Jika kita membawa Al-Quran dalam beg, perlu ada bahan-bahan lain dalam beg itu di samping Al-Quran, supaya tidak menampakkan kita hanya membawa Al-Quran. Kena ada jagung, kena ada membelang, benda-benda lain di samping Al-Quran, baru boleh, baru sah, baru tidak haram kita membawa beg yang dalamnya ada Al-Quran. Bila kita berbalik kepada sumber Al-Quran dan Sunnah, rupanya ia tidaklah sesusah itu. Kita lah yang menyusahkan hukum yang pada asalnya tidak susah. Mari kita kembali pada hukum dahulu. Dan jika ada ulama sekarang memberikan fatwa dan hukum berdasarkan nas-nas dahulu yang cantik, yang kuat, kita menerimanya. Jika tidak, kita menghormati ulama. Kita tidak menempelak mereka, tidak mencemuh mereka, tapi kita berhak untuk mengikut yang lebih kuat, yang lebih sahih dan yang lebih mantap, insya-Allah. Itulah bentuk pada perbincangan tentang hukum fiqh ranting berkaitan hukum menyentuh kitab Al-Quran, dan kita kaitkan dengan era kita yang mencapai pada hari ini, insya-Allah.
Terus kita masuk kepada kajian ayat-ayat yang kita bacakan tadi. Kita masuk pada ayat nombor 81. Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya, apakah kamu meremehkan Al-Quran ini? Seperti yang kita sebutkan tadi, Al-Quran di akhir zaman ini menjadi satu kitab yang remeh. Al-Quran telah menjadi satu kitab yang tidak penting, tidak relevan pada hari ini. Konsep Al-Quran tidak difahami. Hukum hakam Al-Quran, hukum hakam asing, termasuk di dunia Islam pada hari ini. Disebabkan para falsafah asing telah mengisi ruang minda manusia yang bernama Muslim, disebabkan konsep Al-Quran tidak menjadi keutamaan untuk difahami dan dipegangi pada hari ini. Kesannya begitu dahsyat. Kesannya seperti yang kita lihat sekarang, umat Islam sendiri meminggirkan Al-Quran. Dan jika mereka mengambil Al-Quran, mereka mengambilnya bukan sanad untuk memahami dan menghayati, tetapi lebih penting bagi mereka untuk menghalau hantu dan jebor. Dibacanya untuk menghilangkan senak perut yang menimpa anak ketika azan maghrib dilaungkan. Dibacakan Al-Quran untuk mencepatkan proses orang mati. Dibacakan Al-Quran selepas orang sudah mati. Dibacakan Al-Quran untuk menghantar bakal pak-pak haji dan mak-mak hajah pergi melakukan ibadah haji. Ia bukan lagi sebagai suatu panduan menyeluruh. Ia hanya diambil pada ketika-ketika tertentu demi keberkatan kononnya. Dan kesannya begitu dahsyat pada hari ini. Kita hidup dalam suasana porak-poranda disebabkan mukjizat dikesampingkan. Maka Allah bertanya pada surah Al-Waqi'ah ayat 81, afa bihadzal hadithi antum mudhinun? Quran inikah yang kamu remeh-temehkan? Kamu rasa tak penting? Inikah kitabnya? Kamu tersilap. Itu yang tersilap. Dan pada ayat 82 Allah menegaskan, kamu memang tidak adil. Kamu menerima rezeki Allah yang berbagai, tetapi kamu mendustakan Allah. Nikmat yang Allah berikan kamu terima. Allah ciptakan kita dalam keadaan yang takut, tanpa berbincang dengan sesiapa, tanpa meminta izin kepada kita sedikit pun. Dia tentukan takwim kita. Maksud takwim di sini ialah kesempurnaan kita. Semua yang kita miliki ini Dia ciptakan tanpa merujuk kepada sesiapa pun, sebab Dia maha mengetahui. Inilah makhluk yang bernama Khalifah. Inilah makhluk yang sempurna berbanding semua makhluk yang lain. Dan kita sedar, jika ada yang terlebih pada penciptaan kita ataupun yang terkurang, kita tidak sempurna lagi. Jari belah kanan biasanya 5, jika terkurang jadi 4, kita tahu tidak sempurna. Walaupun hanya satu jari yang tiada, ataupun terlebih, biasanya 5 jari tambah 1 jadi 6. Juga ada yang menangis pergi jumpa pakar bedah plastik untuk membuang jari yang lebih itu. Walaupun cara logiknya kita berkata lebih, apa salahnya? Lebih tanda baik, tapi untuk badan lebih tanda tak baik. Lubang hidung tambah lagi 1, kita tak kata Alhamdulillah memudahkan lagi pernafasan saya. Tidak. Pasti kita menangis, malu keluar rumah, malu datang tempat ceramah agama. Walaupun Alhamdulillah dapat lebih. Sebab apa? Bila kita kaitkan dengan tubuh jasad manusia yang takwim, inilah dia, kurang cacat, lebih pun cacat. Allah menciptakan kita seperti ini tanpa berbincang merujuk kepada sesiapa pun, sebab Dia maha mengetahui.
Kemudian dia berikan pelbagai nikmat pada kita.